8 kawasan di Semenanjung disenarai dalam kategori tahap 1 susulan amaran cuaca panas. Dan untuk perkembangan cuaca semasa, kita langsung ke Map Malaysia bersama pegawainya Nur Farha Abdul Halim. Silakan Farha. Assalamualaikum dan selamat petang kepada semua penonton. Bersama-sama Map Malaysia untuk kita ikuti info cuaca pada petang ini. Kita terus kepada paparan imej gemar radar semasa di Semenanjung Malaysia. Setakat ini tiada hujan yang dicerap di kebanyakan tempat. Namun demikian, hujan dan ribut petir masih lagi berlaku di 1-2 tempat melibatkan bahagian pedalaman negeri Perak, termasuklah di negeri Kelantan, Terengganu, pedalaman negeri Pahang serta di pedalaman negeri Johor. Dijangkakan ia akan berterusan sehingga ke awal malam nanti, manakala negeri-negeri lain seperti di negeri Selangor, Kuala Lumpur, Putrajaya, Melaka dan juga negeri Sembilan, tiada hujan yang dicerap dan keadaan cuaca adalah agak panas sedikit dengan suhu yang anggaran antara 33 hingga 34 darjah Celsius. Oleh demikian, kami di Map Malaysia menasihatkan orang awam agar sentiasa berwaspada pada ketika ini, minum banyak air dan elakkan sebarang pembakaran terbuka. Ini jelas diperhatikan melalui paparan imej bagi cuaca panas untuk hari ini setakat jam 4.30 petang tadi. Untuk tahap berjaga-jaga berada pada tahap 1 dengan anggaran suhu antara 35 hingga 37 darjah Celsius telah dikenal pasti di sekitar Pasir Mas dan Kuala Krai negeri Kelantan, bahagian di daerah Romping Pahang serta di bahagian Muar Johor. Dijangkakan keadaan ini berpotensi untuk berlaku untuk tempoh satu hari dan dinasihatkan kepada penduduk setempat agar sentiasa berwaspada pada ketika ini. Untuk Sabah dan Sarawak pula tiada status cuaca panas untuk hari ini. Seterusnya kita perhatikan kepada paparan imej gemar radar untuk tinjauan semasa di Sabah dan Sarawak. Hujan dan ribut petir yang dikenal pasti di sekitar bahagian pedalaman dan juga Tawau negeri Sabah dijangkakan akan berlanjutan dalam tempoh 1 hingga 2 jam dari sekarang, manakala di Sarawak lebih fokus kepada bahagian pedalaman serta Miri dan Limbang. Dijangkakan ia akan berlanjutan sehingga ke awal malam nanti. Sekian saja informasi cuaca untuk kali ini. Dapatkan maklumat cuaca yang terkini dan juga sahih di www.met.gov.my atau terus ke laman sosial rasmi Map Malaysia di Facebook, Instagram, Twitter dan juga YouTube Map Malaysia. Sekian dari saya, kita ikuti paparan ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia sepanjang malam nanti. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani.